Weh, kau tengok budak yang kena buli. Budak hoak lah. Kalau ada mangsa hari ni. Kan best. Oi, apa long? Si. Lama aku tunggu. Ye. Plan ni daripada mana, Mat? Daripada tadi kita tunggu. Kita orang baru je plan nak belasah orang hari ni. Maksudnya mana? Baguslah pergi korang ni. Ni lah budak silap yang aku cakap tu. Dah lama tak belasah orang. Ada abang silat le. Abang Thailand lah. Abang kau pakai baju silat macam jambu. Hei, apa? Aku pasal korang eh. Oh, aku punya silat lah. Kutuk kau macam nubis je. Ambil. Macam kau kotor ni, Dek. Tak ada apa-apa lah. Macam-macam adik. Asal kau besar orang? Kau siapa ah? Kau abang dia. Dah rendam nampau sangat. Kau jangan banyak cakap.